Hai. Cam 的多想想啊，还有两个还没进来。OK，好，我们来看一下，今天我要做这个疙瘩什么的哈。OK，我们先看第一题，先说 Alan morphology，OK，、okay, 他会问你这个 cutter 的背单呐，其中一个方式，他问就是 cutter 的背单。我相信大家都应该知道什么是 cutter 的背单哦。cutter 的背单就是一些 cutter 打啥，它会有加一些音波换进去的。有的 cutter 的背单可以分成四种啦，一个是 awalan 哦，所以个音波换只是加在那个 cutter 打啥的前面。然后阿黑兰是夹在后面那个字的，然后还有一个叫做阿比丹呢，阿比丹就是阿比丹叫什么？阿比丹是前后都有夹的，像哥本丁安，哎，我跟你讲，其中一个叫哥本丁安，这是卡阿比丹，然后一个叫做CC，就是它会夹插入的，就是它夹在中间的啊，这个音波汉变成另外一个字，那个我们叫做CC 半。你看有很多种啦，这几种，gather 叫啥？来试试扮像 gilang，我们变成 gemilang，我们加 em 在中间。啊，像 sambong，我们加音不换 in 叫 sinambong。啊，然后 gigi 我们加 er 变成 gerigi，所以这个叫做试试扮加在中间的，它变成另外一个字。哎，坐在这里呢。他要你从这 body 干里面找出三个就是神拿来干三个。这边在 body 干里有很多个 cutter 的背单，然后要你只要你写三个 cutter 的背单，然后 what I am。OK，这边呢，现场有很多个，然后我选给你们啊，然后你们 what 那个 I am 给我。OK，所以我会选第一个 ke penting an，然后刚刚我讲了咯，然后第二个我们选 melalui，然后第三个我们选penggunaan 啊，这三个字，三个 kata 特别单，然后你们现在 buat satu ayat 给我，现在立刻现在做出来给我啊，在这个 chat room 这里，你写你们答案下来给我，说我要看每一个人写，先写个 penting an 先啦，我会给你一些 contoh ayat 啦，像个 penting an，我写第一个了哈，我写给你们做参考的，rakyat Malaysia。harus sedar akan kepentingan memelihara dan memulihara alam sekitar. Ini adalah yang pertama. Kepentingan. Kepentingan adalah kepentingan. Kepentingan adalah kepentingan. Melalui adalah melalui atau melalui. Penggunaan adalah menggunakan. Okay, chakra padat, you think about chakra padat is CD, yeah. Okay, chakra padat is CD. So, this particular one, we don't talk about it, we just look at these, these kata kata terbaik tanpa, we will go, let you go through this particular. So, do a ayat for me, about the pentingan, the importance. Mina ayat. Kepentingan. Jared, last 你不是问过我了吗？什么叫 kata tepitan？你忘记了没？kata tepitan，kata tepitan 就是一些 kata dasar，像 kepentingan 本定啊。你看啊，大家如果不知道什么叫 kata tepitan，你看 kata tepitan 就你可以看到它的 kata dasar 本定，然后它加 imbuhan 进去，它变成另外一个 maksud 了的。哎，科他加 kata tepitan 阿贝丹，就是科安，他加 imbuhan 进去，科安就变成 kata tepitan 哦。像 melalui 本来的字 kata dasar 是什么？lalu 吗？
然后它加音波和 m e 变 m la lu e 啊，这些就是 gather 的背单，就是 gather 的背单有 gather yes 本地的干也本地的干也是，它是 lide 吗？哎，它加 b 它加 ben b 干进去啊，所以这边它只是要你生来来其中三个，所以我现在我选给你们那、啊、三个这个 gather 的背单给你们。哎，有的音波汉只是夹在后面，爸爸妈；有的音波汉是夹在前面，爸爸妈，对不对？好像 bagai 这样，看到它加 pl per per bagai 啊。给大家我们看一下 ，kepentingan， 我看彩璇给我的啊啊、句子啊 ，kepentingan subject pendidikan moral ialah。Kepentingan subjek pendidikan moral ialah dapat ya bukanlah lah ialah ya bukanlah ialah dapat mendedahkan nilai murni kepada seseorang kepada pelajar lah. Okay, seseorang hancam pelajar, ini se pendidikan mah, jauh mah, kes pelajar lah untuk membezakan tindakan yang betul atau salah. Okay, dan 变成 atau 啊，彩璇换掉啊。Kepentingan subjek pendidikan moral dapat ialah dapat mendedahkan nilai murni kepada pelajar untuk membezakan tindakan betul atau salah， 或者对或者错嘛。我们没用 dan 在这里啦。哎，还有其他人呢？哎呀，来我要看一下。OK， 第二个 melalui， 来我给你们讲多啦。Kita dapat berkomunikasi dengan berkomunikasi dengan keren lah dengan orang lain melalui melalui semua ni surat, telefon, bimbit dan email。Okay, lah, Yichen kira. Setiap pelajar perlu mengetahui kepentingan membaca supaya tidak akan terjebak dalam perkara yang negatif. Okay, boleh, bagus. Kita haruslah menyedari terhadap kepentingan amalan gaya hidup sihat. Kita haruslah menyedari.Okay, Jared 啦，你应该这样子写 ，kita haruslah sedar akan kepentingan amalan gaya hidup sihat. Kita haruslah sedar akan kepentingan amalan gaya hidup sihat. Rehan the computer.伟汉你我一读你前面第一个字你就错了啦啊 ，kepentingan 是重要性 ，computer kepentingan kepada， 如果你的这个句子啊 ，kepentingan 不可以不适合用在这边，应该是 computer penting 才对，所以 kepentingan 错了，在这里伟汉。kepentingan computer 这样子你写 ，kepentingan computer。Adalah kepentingan komputer adalah memudahkan urusan harian manusia. Ah, 这是对啊，伟汉，你改一下。Kepentingan komputer adalah memudahkan urusan kerja manusia. 或是 kepentingan komputer adalah menjadi urusan harian manusia.Mudah dan cepat ah, ya sekali. Okay, lazy dah. Membaca kepentingan membaca kepada pelajar-pelajar ialah menambahkan ilmu pengetahuan dan memahami benda yang kita tidak faham. Lazy, 你不要用华语来翻译啦。Menambah ilmu pengetahuan 就好了，不用单了就好了。后面割掉哈。Menambah ilmu pengetahuan, okay?
Jossan dan murid-murid didedahkan dengan kepentingan menjaga alam sekitar. Okey, Jossan ni cakap harus. Okey, Jossan lah. Murid-murid harus didedahkan dengan kepentingan menjaga alam sekitar. Pei Er, ni memberitahu sini yang saya cik, ha? OK, 可以。Pei Er, OK, 才选了另外一个啊, perpaduan adalah kaum dapat diwujudkan melalui aktiviti gotong royong, membersihkan kawasan perumahan. OK, boleh? Wei, Jamie, 什么经过 COVID 后，所以是 你不用写经过 COVID 后啊，你写 masyarakat telah mengambil iktibar tentang kepentingan nilai bekerjasama antara satu sama lain untuk menghadapi pandemik ini juga lor，或者是 pandemic 换成 pandemic COVID 19 就可以了。你的 ini 换成前面那个啦，你不用写经过，不要写得太复杂 ，Jamie 啊，你可以写 masyarakat telah mengambil iktibar tentang kepentingan nilai bekerjasama antara satu sama lain untuk menghadapi pandemic COVID 19 ini 就可以了。Okay，一线的，setiap berjalan kaki haruslah melintas jalan melalui lintasan berjalan kaki dengan berhati-hati. Okay, okay. Ingat jangan salah. Setiap berjalan kaki harus melintas jalan melalui melalui laluan khas yang disediakan dengan berhati-hati. Dilintas berjalan kaki yang cikguan. Jejantas ya sekali, okay? Harus melalui jejantas yang disediakan dengan berhati-hati. Yes, jejantas, jejantas. Ya, okay. Ni huan cakap jejantas. Ayo, cita lana. Jensen lana. Jared, Jared, tiga ke melalui. Ayo. Okay, tisan ke penggunaan. Okay, okay, minta Anna penggunaan telefon bimbit memudahkan murid-murid dalam proses pembelajaran. Dalam proses pembelajaran, dia membuat mereka lebih mudah, memudahkan murid dalam proses pembelajaran. Kan, 我的句子很短罢了，不需要太长， 不需要太复杂。 啊, Sheila, Sheila, 你的 ayat 呢, Sheila? Ni 不见了, 啊, 不见了, 你要给我写, 看, kita boleh mencari maklumat. Okay, 立即的, okay? Melalui, okay. Pass. 写那个，哎呀，给我, 快点。 来，多两分钟啊, 快点, 这个 part 我要多两分钟, 我要去看另外一个, 另外一个练习啊。 OK, Jamie, 你的句子太长了，你看你前面跟后面不对，不logic的。我们可以mengatasi masalah，然后我们untuk berkongsi，你其实要讲berkongsi maklumat还是mengatasi masalah，OK？ 所以你这样子写， kita dapat mengatasi masalah dengan mudah melalui perbincangan secara berkumpulan, 句号就好了。不要太长，不要想太多， secara berkumpulan, nota. 你不要讲什么untuk啦，太长了。
哎，Jerry，你什么答案？你什么？你在写什么？Punang kono boleh dikatakan kepada orang yang nikah semasa membuat di atas katil. Oi, itu ayat salah. Saya hoi hoi. OK，彩璇的 OK 了。OK，彩璇，你可以去看《索阿兰杜厄 Syntaxis 这个 Syntaxis 呢，它要你这一题呢是要你选其中六个 ayat 在这边，这个 Perdagangan，然后它要你压对干这个它的 Pola，哎，Pola ayat，Pola ayat 有分成这四个嘛，对不对？Fn 加 Fn，然后或者是 Fn 加 Fk。或者是 Fn 加 F 什么 FA，或者是 Fn 加 FS。frasa 懂什么？frasa 就是我们的句子里面有很多个 frasa 一或者是两个或以上的 frasa 组成的，我们的句子里面对不对？frasa 就是短语。OK，这 frasa 我们可以分成 frasa nama、frasa kerja、frasa adjective 跟 frasa sendirinama。这个短句，我们 for example 讲，rumah itu sangat besar。Rumah itu 就是我的 frasa nama，然后 sangat besar，所以 sangat besar 是一个 frasa 嘛，它不完整的句子，不完整的句子我们称它叫 frasa。然后这 frasa 里面，像 sangat besar，它是属于它在形容什么？很大嘛，所以它是 frasa adjective，它有一个形容词的元素在里面，所以我们称它叫 frasa adjective。啊，所以从这边呢，你可以看到这里，啊，这个 ayat 里面你可以选六个出来，然后你要 nyatakan 它的。Pola, jenis pola. Ini akan sedikit rumit lah, di sini. Nanti saya akan go through 一下. Bukan setiap kata kita boleh gunakan, di sini. Jika anda masih melakukan ayat ini, anda boleh berhenti sedikit, untuk melakukan soalan kedua. Kita tidak perlu menghabiskan masa yang banyak. Okay, ini sih penggunaan bahasa Melayu amat penting untuk dijadikan medium komunikasi antara kaum. Okay, tengoklah ya. Penggunaan bahasa Melayu amat penting untuk dijadikan medium komunikasi antara kaum. Okay，Jamie，唯独就知道你从华语翻译的。Penggunaan internet secara etika dapat mengelakkan kita daripada gejala cyber 就好了，你不用想能帮助 kita 啦，帮助我们避免这个华语翻译。OK，medium komunikasi 不是 dikomunikasi 干，OK，medium komunikasi dijadikan medium komunikasi 理解？Dikomunikasi 看错了吗？那有 dikomunikasi 看的这个字，medium 是那个管道嘛，沟通的管道。OK，来，我们看这个第二题啦。来，大家，你先放置一下你们的这个。你还是错哎，你的 D 没有个调。Medium komunikasi 不是 D komunikasi，Medium komunikasi 没有引波汉的那个 komunikasi。给、okay, 来我们看一下这个哈，
啊，现在才对哦。OK，现在我们看这个第二题的 syntax 是什么？先看第一个句子，我选这个句子啊。Istilah kudu sering menimbul salah faham oleh kebanyakan orang。OK，来，你们告诉我这个句子有什么 pola 呀？Istilah kudu sering，sorry，你们 menimbulkan salah faham oleh kebanyakan orang。这个是什么 genus pola？看啊，istilah kudu 这一定是 fn 的嘛，前面对不对？Istilah kudu 是我的 FN，我的 FN，然后 sering menimbulkan masalah fa masa me sorry me sering menimbulkan salah faham，所以你读这个短句的时候啊，短语的时候，你它是一个，它会引起误会，引起它是一个动作的吗？哎，它是 frasa，可就，所以是 FN 加 FK 第一个。哎，FN FK，然后第二个句子，kudu ialah sejenis serangga, tetapi kudu bukan pebijak, kumbang ataupun sengkengi. OK，所以这个句子的话，有时哦，你在这个 ayat 里面呢、啊，还要你找出 pola ayat 吗？Kenapa pasti dan tulis pola ayat. So, 这个 ayat 里面哦，它不一定是个完整的句子，所、so, 以你可以这样子写：Kudu ialah sejenis serangga 是这个是这个句子成立吗？成立，因为它有 subject 还有 predicate 嘛，所、so, 以这个是一个 ayat 来的。你不用拿完所有的句子也是 OK，你要拿完这哦也是可以啦。所、so, 以这边的话哦，这个 ayat 我可以它的 pola 是什么？Kudu 是我的 FN，frasa。它不一定是句子，它也可以从一个字形成的，哎，frasa，然后 sejenis serangga 呢，它也是 FN，sejenis ialah sejenis serangga 一种昆虫，所以这也是 FN 哦，frasa nama 有名词在里面。OK，我们继续看。Kutu tergolong dalam order，这个难读啊，它的那个 scientific name 嘛、啊，叫 Firaptera，哎，Firaptera ini mempunyai lebih kurang 5,000 species 啊，这两个句子我不拿，我拿下面那句，Kutu mempunyai size genome yang paling kecil dalam dunia serangga，来，这个句子你们告诉我是什么 pola？谁可以告诉我呢，Jared？Kutu mempunyai size genome. Genome 是基因啊，yang paling kecil dalam dunia serangga. 在它的昆虫类里面啊，它有最小的基因在里面。Kutu 这个句子是什么 pola？Yes，我看啊，很多人会告诉我是 FA，来，很多人告诉我是 FA，可是它不是 FA 哦，你想好来？你看，古都这边是我的 FN 哦，对不对？发生什么吗？哎，那我们不愿意，我们不愿意 size genome yang paling kecil dalam 个 serangga。所以他讲，他拥有，我们不愿意。Yes, bagus, Jared。他是 frasa kecil，我们不愿意。哎，所以这个这个 frasa 里面讲的，主要我要表达的不是讲它有最小的。而是我是讲，它拥有最小的那个基因，所以在这边呢，你要看这个句子里面的重点，我要讲的是什么？我的重点是讲它拥有吗？而不是讲它的重点是讲它有小的基因，所以比较适合用在这里是 FN 加 FK 吧，Lucian。然后接下来啊，这个大家应该会对了，size 咕嘟个就，这个才是我们的。FN 跟 FA，因为我讲它小嘛，啊，我重点是讲它的这个弧度的 size 是小的，所以是 FN 跟 FA 咯。所以你在做这种题目的时候，你要抓它的重点，它的这个 phrase 想要表达的意思是什么？哎，就是 FA。然后接下来这个句子，弧度，我换一下颜色啦，哈，等一下大家会弄乱，给换一下情色，弧。孤独，孤独，孤独，为什么我还来不到？孤独 hidup di atas kepala dan pada manusia。
这个句子呢？这个也是 FK 吧 ，Goose， 巴萨克叫 He look 吗？哎，这是 FK 啊。哎，我想写呢，我写不到我，不知道，应该是可以。喂，哦，写错字，按错东西。哎呀，我写在这里了哈，我写在下面。喂，他不给我写的。哎，这是 FK， 我想写。哎 ，FNFK， 然后 last one。Last one， 我们选这个，这个哎呀，来告诉我 ，kutu dijadikan model sebagai， 哎 ，dijadikan sebagai model kepada penyelidikan genetik， 这个也是，这个是啊 ，dijadikan 嘛，也是 FK 的，所以你发现到没有，在我们的马来文的句子里面哦，很多都是有 kata kerja 在里面的，对不对？就是 FN 加 FK。啊，所以这个题目会比较难一点点啊，这个所谓的这边，我们更加希望的就是他不需要我们自己去辨认这个句子里面句子，他给你那个句子要你压着干，这是他是比较特别一点的。FS 哦 ，Cindy 那么像你有看到有科啊、温度啊、苏巴耶啊、达瑞啊这些字在那个，这样好像creator 一度。Berasal dari New Zealand 啊，这个句子是 FN 加 FS， 因为 berasal 啊 dari 嘛，从嘛，啊就是 FS 在这个句子。哎，所以这种题目它讲很难也不很难，很容易也是很容易啦，还是要辨认到了啊。OK， 来接下来这是 Alan Diga。它有，喂，这是格萨兰巴哈色 ，yes， 格萨兰巴哈色里面包括我刚才讲过了，有英伯汉的错误 ，A 加 N 的错误，还有那个啊伊斯蒂拉的错误，还有巴哈色的分错误在里面，全部把它 group 在一起啊。所以现在它这样这一个 particle 里面有11个 serbelas 格萨拉汉 ，so 这你们要捏得干11个格萨兰巴哈色，然后 betul 干那个搅拌。所以你们回答的时候啊，你要写错的答案，然后画一个箭头，然后写对的答案下去。OK， 下午给你们点时间去找一找啊。多两分钟，然后我们讨论55分的时候，我们讨论。
Okay, siap. Jaga belum? Mari kita tengok. Nah, kita lihat di sini. Usaha mencari udang Zain bermula sejak dari tengah malam itu juga sehinggalah ke hari ini. 来，这个句子第一个句子你一读，你要通常你要读的时候，你要很仔细读啊。你一读的时候，我一读我就发现到有两个，这边有两个错了啦。我先知道最明显就是前面的，其实可以告诉我什么东西错这里。你们可以在我的这个电脑这边拿这个 screen 给 scratch 嘛，告诉我哪里错。什么东西错在这里？三八四，usaha mencari udang Zain bermula。 Sejak dari 有 sejak dari 的吗？所以错是这个啊，对不对 ？Sejak dari 应该是你 either 选 sejak 或者是 dari， 因为这两个都是同样的意思来的。sejak 或者是 dari， 自从啊，哎，不是自从，是从的意思 ，dari 从昨晚上啊半夜开始，然后我们就去找这个乌鸦声音。 juga sehinggalah ke hari ini. Okay, 另外一个错误是这个 sehinggalah ke 应该是我们要割掉这个 ke 就可以了，不用 sehinggalah ke， 因为如果你要拉，你不需要割了啦。 sehingga ke hari ini， 如果你不要拉的话，就是 sehingga ke hari ini。 Okay, namun begitu, usaha yang dilakukan setakat ini masih belum dapat hasil， 来，这句子有错误吗？有一个错，给谁可以告诉我？不要给答案不了，你我要想看一下你们答案是什么吗？有了吗？有人发现到吗？通常有时你看新闻啊，所以我讲你们要看多点新闻，或者是一些记者啊，他们。 报告新闻还是怎样啊？或是听 ，OK， 哈修，OK，彩轩讲哈修错的话，你要换成什么？正确答案是什么？你要给我错的答案，可是要给我对的答案下去啊。OK， 我先看彩轩的答案先，他讲哈修错，为什么错呢？哈修是成果吗？Jamie 讲 masih belum 错 ，masih belum 还讲 either 先 masih 或是 belum 嘛？你看啊，如果我讲，我割掉 belum 啊 ，Jamie 讲啊 ，usaha yang dilakukan setakat ini masih dapat hasil 啊？还是 belum dapat hasil？这个也不对，macam betul 是不是？所以错的是在这边 ，ha istilah 错了 ，dapat。 OK， 有时你听新闻的时候，你看到报告，有人失踪人士啊。 那警方就讲哦，usaha mencari siapa-siapa masih belum dapat， 或是 masih belum 不是 dapat， menemui， 我们通常用这个字 menemui， 哎， menemui 叫我们叫或者叫发现呐，发现任何的这个成果，哎。 或是得到，menemui是得到，或是dapat是得到吗 ？menemui是发现任何成果。通常我们是这种讲，在马来文句子里面呢，所以你们要多读多看，就是这样子哦。哎 ，masih belum menemui hasil。如果还讲啊，你看你们正在努力一样事情啊，还没有得到那个成果的时候，你就讲 masih belum menemui hasil， 或是 menemui kejayaan。你不要讲 dapat kejayaan 呐 ，menemui kejayaan， menemui hasil。 通常是用这个字啦。接下来 kehilangan udang Zain mula menimbulkan pelbagai spekulasi， 有没有错？有，这边有个 A 加按错，叫 spekulasi。不叫 spekulasi 啊，我们叫 spekulasi， 讲 spell， 叫 S P E K U L A S I，spekulasi 叫猜测。说这个 udang Zain 的。 失踪呢，引起很多的猜测 （spekulasi）。 然后 banyak yang mengatakan udang Zain telah diculik， 有人说呢，这 udang Zain 被绑架。这个我把这个句子给小学生，然后他们都懂什么东西错了，哪里错？明显的
李朱丽吗？他又不是讲地方哦，他讲哦，他在朱丽那个地方啊，不可能吗？他是被绑架，所以他是要粘在一起的，这是李朱丽。这样，李朱丽。No, sebahagian penduduk kampung. Ah, yes, kampung. Sheila, 你终于回答我了。kampung 错啊。诶，可是哦，你把这个 kampung 你给那些比较老一辈的人啊，他们哦，他们认为这个字是对的呢。因为以前呢、我们的 kampung 还没有统一之前呢、有两个 spelling，一个是 kampung，一个是 kampung，都对。现在我们把所有的把它统一变成 pung。有时你发现到比较旧的路牌啊，你看到 KAMPONG 的，有时，可是现在我们就把它换掉了，变成 PUNG 了哈。点来，我讲完啊。Okay, no menganggap teori ini serius apabila melihat latar belakang Uda Zayan sendiri sebagai seorang tanah broker. Broker 是经纪人呐、就是土地经纪人，所以他觉得，这个他们的猜测是对的，因为他觉得他们看了这个。乌达扎因的背景哦，他认为他是一个很有钱的人，因为他是一个 Dana broker，所以错的是这个，不是 Dana broker，加上 Goreng 比上 Goreng 一样，他的错误啊，他叫做 broker Dana 才对。呀，是个 broker Dana。OK，来，我们先重新装回来，我们再继续讨论好不好？因为现在时间不多了，哎，大家重新装回来啊。